Guys, selamat pagi. Welcome to my channel Dr. S. Kembali lagi kita hari ini di mana kita akan bersiaran tentang kemalangan-kemalangan di Malaysia ataupun kita akan saksikan kemalangan di Malaysia melalui dashcam di kereta ataupun di kenderaan kenderaan yang kemalangan ni lah. Okey geng, jangan lupa yang baru review ataupun baru tengok tu, tolong like, subscribe. Yang mana belum subscribe, tolong subscribe. Yang mana belum like, share and tolong share dan like guys. Okey, untuk hari ni kita akan review di mana kemalangan di Malaysia part 3 yang berlaku di Malaysia. So kalau korang tengok tadi ada satu kemalangan yang dia tekan minyak and then dia terbabas langgar kereta orang, berpusing babe. Okey, kali ni kita akan tengok kemalangan di Malaysia bulan 9 bulan 9 ataupun kemalangan di Malaysia pada tahun ini 2021. Apa yang korang boleh tengok sekarang ni, diorang ni kalau kat Malaysia kau tengok, dia start main brake. Okay, dia macam psycho lah. So kalau korang rasa korang cucuk kereta tu kan, dia rasa dia macam nak duduk lane tu tapi dia tak nak mengalah. Dia still nak duduk lane kanan kan. Ini yang jadi dia puncanya. Okay geng, kalau korang kat luar sana tu, jadilah pemandu berhemah geng. Akhirnya dia pun tekan minyak. Okay, kalau ada tuan kereta kat sini ataupun owner dia kat sini, tolonglah budi bahasa sikit geng. Kita rakyat Malaysia geng, kalau tak ada budi bahasa, tak ada rasa simpati, bersabar semua tu, jangan duduk Malaysia lah geng. Kita kat sini makin lama makin kerap jam, makin banyak kenderaan guna. Okay. So kalau korang tengok kat sini ialah something bully, kes bully jalan raya lah tadi. Okay, ni masuk simpan tak bagi signal terus masuk je. Lepas tu dia tak apa tah. Ini pun satu juga, bagi signal dah betul. Tapi nak terus masuk, dia ingat bagi signal memang lesen besar untuk kita orang benarkan dia masuk. Aduh. Wey, hampir. Kelamba nenek tu. Apa boleh buat orang tua kan. Tapi itulah nyawa. Sekali je geng. Kalau kena tu terciduk geng. Tu hati-hati yang mana nak lintas jalan tu. Okey geng, yang mana yang baru masuk tu please like, subscribe dan share geng. Yang mana yang belum buat lagi tu tolong tekan tombol loceng geng. Di bawah sana je Kau tengok, ingat 4x4, Ford dia boleh buat macam tu. Abang lori sampah pun boleh tau. Okey. Dia buat U-turn. Dia buat U-turn macam tu je, relax je. Jangan tarik signal. Ni sundul belakang tak silap. Dah agak, boom. Ini geng, kau tengok geng. Bahaya geng. Kau tengok dia bantai lap, dia bantai. Ini semua, kalau abang lori ni biasa dia orang kerja trip. Okay geng, yang mana? Oh. Dapat juga live. Hampir geng hampir terbalik Baik dia pandai kawal. Boleh macam tu Okay geng, korang tengok, make sure pastikan lampu traffic light tu jaga dah cakap dah. Tak pasal-pasal kena. Baik tak arwah abang tu
Okey geng, yang mana yang baru tengok tu, please like, subscribe, jangan lupa share sekali. Jangan lupa korang kalau bawa kenderaan tu pastikan pakai seat belt, pandu ikut peraturan jalan raya, bersabar geng. Yang paling penting bersabar atas jalan raya tu, bersabar, tolak ansur sebab kita tahu rakyat Malaysia susah nak bagi signal. Kalau tak jadi macam tadi, kebanyakan kemalangan masuk lorong tanpa beri signal lah. Terutama sekali motor, kalau korang perasan. So kalau korang di luar sana naik motor, pastikan selamat lah, jaga diri, bawa motor elok-elok. Ini apa ni? Ni apa ni? Ui. Aku pun tak faham. Oh, okey. Dia buat reverse. Baik tak kena lenyek. Okay, hati-hati geng kalau bawa kereta tu, bawa motor tu, pastikan kalau korang nak lagi selamat, letak dashcam lah, letak kamera dalam kereta macam ni. Bukan apa, kadang-kadang kita untuk keselamatan kita, untuk safety pada isteri anak-anak kita juga. Terutama sekali wanita lah, pastikan dashcam tu ada dalam kereta, pasang. Benda ni tak mahal geng, murah je. Dalam sekarang pun boleh dapat bawah 100 pun ada, tak silap. Bergantung pada kualiti kamera lah. Kalau korang pasang nak kalau korang nak pasang kamera tu, kalau tak mampu pasang yang murah pun ada, jangan risau. Sebab bukan apa, kalau dashcam ni untuk kegunaan kita, kadang nak claim insurans, berlaku kemalangan orang langgar kita, tak ada bukti, kita boleh macam-macam tuduhan kita boleh kena. So hati-hatilah geng